Selamat datang ke Kupasan kali ini. Hari ini kita nak tengok satu pandangan yang agak radikal yang mungkin akan mengubah cara kita faham beberapa perkara paling asas tentang Al-Quran. Bagi berbilion umat Islam, jawapannya tentulah ya. Tapi, macam mana kalau kitab tu sendiri sebenarnya memberi bayangan tentang cara pemikiran yang berbeza? Kesah yang kita akan selami hari ini datang daripada satu artikel tentang perjalanan seorang penulis yang bermula dengan satu soalan yang sangat pribadi, Adilkah Tuhan? Dan soalan inilah yang akhirnya membawa dia kepada satu penemuan yang mentafsir semula perkataan-perkataan paling asas dalam Al-Quran. Okey, jadi dari mana dimula? Segalanya bermula bila penulis ni terjumpa dua benda yang macam tak kena, dua paradoks yang pemahaman biasa kita macam tak boleh nak jelaskan. Paradoks pertama, kalau mesej ni untuk semua orang satu dunia, kenapa ia dikunci dalam satu bahasa purba yang sangat susah? Sampai penulis ni sendiri, walaupun dah cuba betul-betul, rasa tak boleh nak faham macam budak umur lima tahun yang memang cakap bahasa tu. Adil ke macam tu? Dan yang kedua, ah ni menarik. Ada satu salinan Al-Quran dari 200 tahun lepas yang beratnya 80 kilogram. Jadi persoalannya, macam mana Nabi Muhammad pada zaman tu nak bawa kitab yang lagi awal dari tu ke hulu ke hilir untuk tunjuk pada orang ramai? Macam tak logik kan? Nah, soalan-soalan macam ni lah yang buat penulis ni terpaksa undur ke belakang dan tengok balik benda paling asas, maksud perkataan tu sendiri. Dan dia mula dengan perkataan yang paling penting iaitu Arab. Menurut penulis ni, cara terbaik nak faham apa maksud Arab ialah dengan tengok perkataan yang berlawanan dengannya. Kan? Kadang-kadang untuk faham sesuatu kita kena faham apa yang bukan sesuatu tu. Okey, jom kita bedah sikit. Lawan kepada Arab dalam al-Quran ialah ajmi dan ajmi ini digunakan untuk benda yang asing, tak jelas atau susah nak faham. Jadi, kalau ajmi tu tak jelas, maknanya lawan dia Arab mestilah bermaksud sesuatu yang jelas, terang dan mudah difahami. Dan dari sini datanglah kesimpulan besar penulis Arab tu bukanlah nama satu bahasa spesifik. Ia sebenarnya kata sifat yang bermaksud jelas atau dalam bahasa ibunda kamu. Jadi, poin dia, kalau awak faham bahasa Melayu, maka bahasa Melayu tu Arab untuk awak. Bahasa yang awak tak faham, itulah ajmi. Okey, bila kita dah faham Arab sebagai sesuatu yang jelas, ini terus buka pintu kepada teka-teki yang seterusnya, iaitu perkataan Quran itu sendiri. Sebab kalau Quran Arab tu maksudnya himpunan yang jelas, apa sebenarnya yang dihimpunkan? Ha, kat sini penulis tu bawa satu idea yang sangat radikal. Dia kata, mungkin Quran tu bukan buku fizikal yang kita pegang. Sebaliknya, dia cadangkan Quran ni merujuk kepada himpunan buah fikiran dalam diri kita. Satu ekspresi lisan atau satu pemahaman pribadi yang datang lepas kita berfikir dalam-dalam. Jadi, Buku 114 surah yang kita ada tu hanyalah satu rekod bertulis daripada salah satu Quran atau ekspresi yang sangat hebat. Penulis ni bukan cakap kosong. Dia petik ayat yang sebut tidak menyentuhnya kecuali orang-orang yang disucikan. Dia tafsirkan ini sebagai Quran sebagai idea dalam minda ni hanya boleh disentuh atau difahami oleh mereka yang minda dan pemikirannya bersih. Okey, ini mesti buat kita tertanya-tanya kan? Kalau Quran tu hasil pemikiran kita, mana datangnya bahan mentah untuk kita fikirkan? Ah, ha, jawapan penulis terletak pada satu lagi konsep penting, Alkitab. Jadi penulis ni bentangkan satu macam aliran proses. Pertama, ada alkitab yang dia gelar sebagai ibu kitab atau kod sumber universal yang dah ada dalam diri kita semua. Kemudian, kita buat proses renungan. Hasilnya, lahirlah al-Quran iaitu himpunan pemikiran yang jelas dan akhirnya barulah ada kitab bertulis iaitu rekod daripada proses tu. Dan sekali lagi idea tentang skrip dalaman ni disokong dengan ayat-ayat macam dari surah Al-Isra' bacalah kitabmu, cukuplah dirimu sendiri pada waktu ini sebagai penghisap terhadapmu. Macam satu arahan untuk kita baca apa yang dah ada dalam diri kita kan? Satu lagi ayat yang menarik dari Al-Baqarah sebut tentang mereka yang diberi Alkitab. Mereka kenal Alkitab tu macam mana mereka kenal anak-anak sendiri. Ini gambaran yang sangat puat. Maknanya, pengetahuan dalam manis sepatutnya sangat dekat dan sebati dengan kita. Jadi, kalau kita ikut logik ni, daftar atau Alkitab ni dah lengkap macam yang disebut dalam surah Al-A'nam, tak ada satu pun yang tertinggal. Semua data asas yang kita perlukan untuk dapat pertunjuk tu sebenarnya dah ada dalam diri. Jadi, bila kita cantumkan semua kepingan teka-teki ini, apa gambaran besar yang kita dapat? Jelas sekali, ia satu anjakan pemikiran yang sangat besar. Cuba kita tengok ringkasan ni. Maksud konvensional Arab ialah satu bahasa, tapi penulis cadangkan ia bermaksud jelas. Quran pula, dari sebuah buku fizikal jadi himpunan pemikiran dalaman. Dan Alkitab, bukan lagi sekadar nama lain untuk Quran, tapi jadi skrip universal dalam diri kita. Nampak tak perbezaan dia? Fokusnya beralih dari sesuatu di luar kepada proses di dalam diri kita sendiri. Penulis ni bagi satu analogi yang memang menusuk kalbu. Dia tanya, waras ke seseorang tu lepas dapat preskripsi ubat dari doktor, dia cuma baca dan laungkan apa yang tertulis, tapi tak makan ubatnya? tapi dia harap dia akan sembuh. Macam itulah ibaratnya kalau kita hanya baca teks tanpa faham dan amalkan isinya. Jadi kesimpulan utamanya, menurut tafsiran ini, petunjuk tu bukanlah sesuatu yang eksklusif yang datang dari luar dan terkunci dalam satu bahasa. Sebaliknya, ia adalah satu proses dalaman, universal yang sesiapa pun boleh capai selagi mana dia guna akal untuk berfikir secara mendalam. Dan ini tinggalkan kita dengan satu soalan besar yang agak provokatif. Kalau setiap orang yang berfikir tu ada Quran pribadi masing-masing, apa maksudnya tentang sifat wahyu itu sendiri? Dari mana sebenarnya datangnya kebijaksanaan dan petunjuk? Sesuatu untuk kita renungkan bersama.